teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Aku dah kata, aku dah kata. Charges are set. I'm hit. Hostile target here. Your teammate's done. Aduh, mana Temal? Anak haram. Tiga orang dah makan ni. Down, down, down. Atas dia, atas. Satu down dalam jet. Water bumbu, water bumbu, water bumbu. Dia tu, dia tu, dia tu, dia tu. Ada, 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 alah sini. Alah ni. Alah, dia lah. Dia SMGU. Finish the mission. Dia ni atas. Tak buat lah. Nanti fun. Matang. Tujuh orang tengok. Masuk ni. Tujuh orang tengok bos. Tujuh sekali. Dari mana dia?